Saudara, ini sebabnya dia kata. Pertama, media kita. Media di Malaysia dikuasai sepenuhnya oleh kerajaan dan UMNO untuk menggabui mata rakyat. Badan kehakiman dipertikai sekarang ini. Tidak bebas dari alat kepada Najib dan pimpinan UMNO. Rasuah lebar. Orang yang bertanggungjawab kalau negara lain sudah ada reda, you in charge, you tak boleh baca. Keselamatan negara terjejas. Immediate gap bawa dia untuk siasatan dan pengadilan. Pasport macam mana boleh bolos? Siapa bertanggungjawab? Buat siasatan segera. Baru boleh negeri ini aman. Tapi kalau bapaknya peperasuah, di bawah semua lepas jadi macam itu. Saudara, tolong tukar kerajaan ini. Dulu saudara minta tolong saya sebelum pilihan raya. Saya dah buat ikhtiar sebanyak mungkin. Sekarang ini rakyat kena bangkit. Tunggu lagi, macam inilah jadi. Cukai akan lagi naik. Harga barang lagi naik. Rasuah berterusan. Keangkuhan kuasa tak peduli. Hari ini Dato' Najib lari 3 km. Lari dalam pelarian menentang rasuah. Jadi semua kepala-kepala rasuah tu lari. Kami ini menentang rasuah. Tuan-tuan dan perempuan. Eh, saya bagi Tuan Najib, saya komen, tak baik, jangan lari. Kalau ada rasuah, you lawan. Ini rasuah, you lari. Lagi daripada siapa? SPRM. Ni larian rasuah. Jadi saya nak bagi tahu, nak lari. The problem in this country is you run away from the problem.